Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Soliha Azizan dalam 15 Minit MMTV edisi 15 Oktober 2025. Kita ke berita utama. Kerajaan akan mengambil tindakan tegas berhubung isu keselamatan di sekolah susulan insiden seorang pelajar ditikam di sebuah sekolah semalam. Dan Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menegaskan langkah itu termasuk meneliti semula pengaruh aplikasi media sosial Melalui penggunaan telefon pintar yang dilihat semakin membimbangkan dalam kalangan pelajar, beliau mengulas insiden kes bunuh seorang pelajar perempuan di sebuah sekolah menengah di bandar utama Petaling Jaya semalam, di mana siasatan awal mendapati suspek seorang pelajar lelaki berusia 14 tahun manakala mangsa berusia 16 tahun. Menurut hasil penyelidikan awal, menunjukkan punca kejadian isu disiplin di sekolah banyak berkait rapat dengan pengaruh media sosial serta penggunaan telefon pintar secara berlebihan. Anwar turut menegaskan keperluan pihak sekolah dan keluarga memainkan peranan lebih aktif dalam mendidik serta memantau anak-anak agar tidak terjebak dengan pengaruh negatif di alam maya. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menghadiri Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian Kewangan di Putrajaya hari ini. Mangsa yang maut dalam kejadian tikam di sebuah sekolah di Bandar Utama Petaling Jaya pada Selasa dipercayai ditikam beberapa kali pada bahagian dada dan leher. Adoh. Ketua Polis Langor Datuk Syazli Kaha berkata, proses bedah siasat yang dijalankan mendapati mangsa ditikam secara berulang kali. Katanya hasil bedah siasat terhadap mayat pelajar berusia 16 tahun di Jabatan Patologi Pusat Perubatan Universiti Malaya PPUM mendapati banyak kesan luka ditemukan pada tubuh mangsa. Dan pada itu, senjata yang digunakan oleh suspek termasuk kerambit dibeli secara atas talian. Ujah Shazli, suspek sudah lama membeli senjata berkenaan dan siasatan masih dijalankan antaranya platform mana yang digunakan bagi pembelian tersebut. Tambahnya, siasatan juga mendapati suspek tidak mempunyai sebarang rekod kes disiplin sepanjang menuntut di sekolah itu. Remaja lelaki berusia 14 tahun yang terlibat dengan kes tikam, pelajar perempuan berusia 16 tahun di sebuah sekolah di bandar utama Petaling Jaya semalam telah direman selama tujuh hari. Majistret Syariah Anwar Ahmad Mustafa mengeluarkan perintah itu selepas membenarkan permohonan daripada pihak polis. Suspek yang juga pelajar tingkatan 2 direman sehingga selasa minggu depan dan disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Kesihsaan. Semalam dalam kejadian kira-kira pukul 9.10 pagi, mangsa yang berusia 16 tahun ditemui berlumuran darah akibat kecederaan dengan beberapa kesan tikaman pada badan. Ketua Polis Daerah Petani Jaya, Assistant Komisioner Syamsuddin Mahmat dilaporkan berkata, pihaknya kemudian menahan pelajar lelaki berusia 14 tahun yang merupakan suspek selain merampas dua senjata tajam di lokasi kejadian. Polis Kelantan telah menyerahkan kertas siasatan berhubung insiden pengibaran bendera Israel semasa gimmick lakonan semula kekejaman rejim Zionis terhadap misi kemanusiaan Global Summit Flotilla di Sungai Kelantan Jumaat lalu. Ketua Polis Negeri Dato' Muhammad Yusof Muhammad berkata, kertas siasatan itu telah diserahkan kepada pengarah pendakwaan negeri untuk tindakan lanjut. Menurutnya, siasatan dijalankan mengikut Seksyen 3 Akta Lambang Kebangsaan Kawalan Mempamer 1949, Seksyen 505 Kurungan B Kanon Kesiksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Terdahulu satu video tular di TikTok memaparkan sebuah bot mengibarkan bendera Israel ketika program 500 pelayaran solidariti Kelantan untuk Gaza di Sungai Kelantan. Tindakan itu mencetuskan rasa kurang senang dalam kalangan masyarakat seterusnya mengundang siasatan pihak berkuasa. Pengarah program Muhammad Karul Hafiz menjelaskan pengibaran bendera berkenaan hanyalah gimmick lakonan semula dan beliau bersedia memberi kerjasama kepada pihak polis. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi. KS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Seorang pemuda mengaku bersalah di Mahkamah Tinggi Kelang hari ini atas pertuduhan membunuh dan membakar kekasihnya yang sedang hamil dua tahun lalu di Sabak Bernam. Tertuduh Muhammad Fakru Aiman Suhajali, 22 tahun, membuat pengakuan tanpa syarat selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Nurliza Uthman. Dia turut mengakui semua fakta kes serta lebih 100 eksibit yang dikemukakan oleh pihak pendawaan. Pendakwaan dikenalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Nurul Ashikin Zulkifli, manakala tertuduh diwakili Peguam Muhammad Nur Tamrin. Mengikut pertuduhan, Muhammad Fakru Aiman didakwa membunuh seorang wanita berusia 21 tahun di Jalan Sungai Limau Sungai Besar antara pukul 8.30 malam pada 22 Mei hingga 8 pagi 23 Mei 2023. Dia didakwa di bawah Seksyen 302 kanun keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Sebelum ini, Utusan Malaysia melaporkan tertuduh bertindak kejam membunuh serta membakar teman wanitanya selepas berlaku pertengkaran berkaitan kehamilan luar nikah mangsa. Mangsa seorang pelayan restoran yang hamil 4 bulan dipercayai dibunuh sebelum mayatnya dibakar di kawasan kebun selepas suspek membeli petrol di sebuah stesen minyak berhampiran. Selepas 10 tahun mendirikan rumah tangga, penyanyi terkenal nubahan dilaporkan bakal ke Mahkamah Rendah Syariah sepang esok bagi prosedur pengesahan lafaz cerai terhadap isterinya Dr. Afifah Hidayah Ahmad Taufik. Menurut sumber terdekat, permohonan pengesahan lafaz talak itu difailkan Nubahan atau nama sebenarnya Ahmad Nubahan Ahmad 39 tahun pada awal bulan lalu dan pasangan berkenaan dijangka hadir esok bersama peguam masing-masing. Difahamkan Nubahan dan Afifah kini tinggal berasingan dengan tiga anak mereka yang masih kecil berada di bawah jagaan isterinya. Sementara itu, peguam kepada Afifah, Datuk Akberdin Abdul Kadir mengesahkan anak guamnya akan hadir ke mahkamah bagi prosiding sebutan pertama seperti dijadualkan esok. Beliau memaklumkan lafaz talak dibuat oleh nak ketika pasangan itu berada di dalam kereta sekitar penghujung Ogos lalu namun keputusan pengesahan perceraian hanya akan diketahui selepas siasatan mahkamah dijalankan. Kita beralih ke berita dunia. Israel hanya akan membenarkan separuh daripada jumlah trak bantuan yang dipersetujui memasuki Gaza mulai Rabu menurut nota yang disahkan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Israel mengenakan sekatan baru terhadap kemasukan bantuan ke Semenanjung Gaza yang dikepung dan tidak akan membuat lintasan Rafah seperti dirancang. Sementara pasukan tenteranya membunuh sekurang-kurangnya 9 orang di wilayah Palestin itu ketika gencatan senjata Israel Hamas semakin tertekan. Badan Ketenteraan Israel yang mengawasi aliran bantuan ke Gaza Kogat turut memaklumkan kepada PBB bahawa tiada bahan api atau gas akan dibenarkan masuk kecuali bagi keperluan khusus infrastruktur kemanusiaan. Kogat tidak memberikan maklum balas kepada permintaan terhadap butiran lanjut tindakan tersebut serta menyalahkan Hamas atas kelewatan penyerahan mayat tebusan. Kogat sebelum ini menyatakan pada Jumaat sekitar 600 trak bantuan dijangka memasuki Gaza setiap hari sepanjang tempoh genjatan senjata. Bekas detektor Syria Bashar al-Assad yang kini hidup dalam buangan di Rusia menjalani kehidupan serba mewah di Moskow dengan beliau menghabiskan hari-harinya bermain permainan video dan berehat di vila luar bandar. Menurut laporan media antarabangsa, Assad yang digelar penyembelih rakyatnya sendiri kerana kekejamannya sepanjang 24 tahun pemerintahan kini menetap di tiga unit pangsapuri mewah dalam kompleks Moscow City kawasan perniagaan ini di tengah-tengah ibu negara Rusia. Keluarga Asad memiliki kira-kira 20 unit pangsa puri mewah bernilai lebih RM169 juta ringgit yang terletak di tiga tingkat bangunan berkenaan serta kompleks pangsa puri itu juga bersambung dengan pusat beli-belah mewah. Bekas Presiden berusia 60 tahun itu melarikan diri ke Rusia selepas serangan kumpulan Hayat Tahrir Al-Sham pada Disember lalu, sekaligus menamatkan 13 tahun Perang Saudara dan 6 dekad pemerintahan keluarga Assad di Syria. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, Jauhtan kosong, hartanah, tender, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklan eka.utusan.com.my Segment halal niaga minggu ini. Siapa sangka kemahiran isteri yang pandai memasak dan pernah bekerja dalam sektor perhotelan telah membuka peluang perniagaan kepada pasangan suami isteri, Ajim dan Fifi, masing-masing berusia 25 tahun untuk menjual pencuci mulut hasil air tangan sendiri. Bermula sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP di Canning Winston Cyberjaya, antara produk yang ditawarkan Exquise by Underscore Twins ialah Honey Conflicts, Tiramisu, Brownies, puding pisang dan beberapa produk lain Sini banyak sebab kalau macam yang kita orang punya konflik ni, kita orang nak masukkan dekat Petronas, Shell, Petron. So kalau macam yang dekat booth saja boleh dapatkan kita orang punya brownies, ha, kita orang punya cookies, macam ha, itulah. Basically kita kita orang punya kita orang punya brownies sebab orang kata brownies tak ada lain daripada yang lain. Sebab orang lain kata kita orang punya brownies ni crunchy-crunchy, kita orang punya ni more kepada soft-soft, lembut-lembut sikit. Mula memasak seawal 3 pagi, setiap pencuci mulut dibakar segar setiap hari bagi memastikan kualiti dan konsistensi produk terjamin. Kita punya range harga paling murah adalah RM4, kita orang punya cupcake. Ha, lepas yang paling mahal kita orang punya konflik ni lah RM20. Ha, so boleh dapatkan adalah harga RM15 ke RM20. Ha, Kos macam cabaran sebenarnya dia kena confidentnya dengan produk sendiri. So kalau macam kita tak confident dengan produk sendiri, dia akan rasa tenggelam lah kita punya produk. So kalau kita confident dengan produk kita, insyaAllah benda tu akan jalan. Pengecualian cukai yang diterima syarikat pengendali pelancongan mencerminkan komitmen kerajaan melonjakkan sektor pelancongan selain memberi galakan kepada penggiat sektor tersebut menjelang Tahun Melawat Malaysia 2026. Presiden Persatuan Ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia Mata, Nigel Wong berkata, insentif itu bakal dimanfaatkan sepenuhnya sekiranya pemain industri berjaya menarik lebih ramai pelancong ke Malaysia tahun hadapan. Sebelum ini Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, kerajaan turut mencadangkan memperkenalkan empat inisiatif cukai kepada pemain industri pelancongan dan kebudayaan sebagai langkah merancakkan sektor tersebut melalui belanjawan 2026. Beliau berkata peruntukan bagi tujuan promosi turut menunjukkan peningkatan dalam belanjawan 2026 merangkumi peruntukan bagi seni, budaya dan warisan, termasuk bagi kerja naik taraf fasiliti pelancongan, terutamanya bangunan warisan dan tapak UNESCO. Berita Sukan, Harimau Malaya meneruskan rentak cemerlang pada kempen kelayakan Piala Asia 2027 apabila membenam Laos 5-1 pada aksi keempat kumpulan F di Stadium Nasional Bukit Jalil semalam. Pada aksi pembukaan, Harimau Malaya memulakan perlawanan dengan positif apabila terus melancarkan serangan ke kubu lawan namun beberapa peluang terbaik gagal disudahkan dengan jaringan. Bagaimanapun, minit ke-20, Laos berjaya mencipta kejutan buat penyokong negara apabila memperoleh gol pembukaan menerusi Cantavize Vizir Kau Bersambung pada babak kedua, Harimau Malaya hanya memerlukan 14 minit untuk memperoleh gol penyamaan menerusi sepakan percuma Faisal Halim dan ia nyata menghidupkan kegairahan pemain negara untuk memburu jaringan tambahan. Selepas banyak peluang dipersiapkan pada babak pertama, Romel Morales akhirnya membalas kepercayaan pengendali negara Peter Klamovski apabila berjaya meledak dua gol pada minit ke-65 dan 70. Kesilapan pertahanan Laos, Kaman Tapasud membawa padah apabila tertanduk bola ke gawang sendiri pada minit ke-80 sebelum Paulo Josu melengkapkan jaringan kelima Harimau Malaya pada minit ke-81. Tonggak sensasi Harimau Malaya Arif Aiman Hanafi bakal melengkapkan reputasinya selaku antara pemain bola sepak Asia berpengaruh pada anugerah tahunan Konfederasi Bola Sepak Asia AFC 2025 yang akan berlangsung esok. Pemain Johor Darul Takzim JDT berusia 23 tahun itu Calonkan dalam kategori pemain terbaik tahunan bersama dua lagi pemain handalan Asia iaitu Akram Afif dari Qatar dan bintang utama Arab Saudi Salim Al-Dawsari. Presiden FSC Syed Salman bin Ibrahim al khalifah merakamkan ucapan tahniah kepada semua calon dan menyatakan rasa bangga terhadap sumbangan besar pemain lelaki dan wanita dalam memacu pembangunan bola sepak di rantau Asia. Beliau telah menyefatkan pencalonan Arif Aiman sebagai satu pencapaian luar biasa yang mampu menyuntik semangat baru dalam arena bola sepak Malaysia meskipun negara kini berdepan hukuman oleh FIFA. Arif Aiman menjadi pemain pertama Malaysia tersenarai dalam tiga calon akhir anugerah berprestij itu hasil aksi cemerlangnya bersama Harimau Selatan yang berjaya mara ke pusingan 16 terbaik di Liga Juara-Juara Asia Elite ACLE. Sebagai penuntut 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Khamis 16 Oktober 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Soleha Azizan. Assalamualaikum dan jumpa lagi. thank you